Guys, makan dulu guys. Nyanggung punai guys. Nyanggung punai guys. Koyang. Koyang. Sorry guys, ada gangguan. Wah, yalah lo ang. Inilah keseruannya Om Debi sama Azang ya, Pak Tuan. Sama dulu kawan-kawan kita nih, Om Azang. Halo, subscribe ya, so apa? Ini Om Debi. Support dulu teman-teman. Jangan lupa subscribe ya. Ini apa? Kasih. Belum ada yang datang. Kau tembak aja lah. Tembak aja. Dia turun nih sekarang. Yang satu lagi kok nampak juga. Coba satu lagi. Terhalang. Tunggulah sampai dia nampak. Nampak dulu. Nampak kau? Yang mana, kanan apa kiri? Aku nampak dia lagi makan loh. Yang sebelah kanan kiri? Enggak tahu, yang kiri kita nampak. Aku nampak seekor aja. Aku nampak juga nih. Yang kepalanya lagi makan. Hah? Yang lagi makan. Sebelah kiri lagi. Yang kanan enggak ada lagi pohon dulu. Ada. Oh, ini yang aku tembak ya. Ya, aku intip ya. Tembak bro. Oh, itulah dia. Enak bro. Enggak satu lagi bro. Gantung dia. Headshot woi. Hah? Woi, headshot woi. Satu lagi bro, pindah. Satu lagi bro. Nampak bro? Terbang. Hah? Terbang. Terbang? Kena dari terbang dia. Tembak ket. Oh, udah rekam sudah. Aduh. Iya ket. Yang bawah tuh.
Yang bawah tuh, aku yang atas ya. Nampak kan? Yang bawah ada tuh. Tinggi Kau yang bawah kok. ya. Yang bawah Sini ada pohon ini ya. tidak itu. Apalah. Itu yang satu itu. Seekor tuh. Tembak aku. Nampak kan? Aku tembak yang bawah aja. Tadi nampak sini tadi seekor. Kau yang puncak tuh dah nampak dah. Yang puncak tuh nampak. Itu sih. Ketua nampak yang satu. Yang mana? Udah. Aku yang puncak. Ya. Yang ada ke sana kan? Ya, udah. Aman. Enggak, aku enggak ada nampak. Udah. 1 2 3. Ini mana? Oh, jatuh. Gitu. Ini mana? Tengok lagi. Tandai. Hah? Yang mana? Cari yang kiri-kiri aja. Aku yang kanan. Dia dekat bagian dia. Tunggu dulu. Belum nampak. Tunggu ya. Mana pergi? Dapat man. Itu ada lagi makan sampai pohon. Tapi betina lah. Udah. Lagi? Hah? Antam aja lah. Tunggu ya. Yang paling atas siapa? Yang merah tuh. Yang merah yang mana? Oh, itu tuh, yang hadap ke sana. Iya. Oke. Kau itu. Ah, Ya udah. 1 2 3. itu tergantung. Iya, punyaku. Ambil cepat, bisa lari tuh. Enggak doh, kepala kok. Terlambat kena aku. Terlambat guys. Ini hasilnya guys. Dapat 7 ekor guys. Lumayan lah guys. Guys, 7 ekor guys. Kita ambil dulu stok daging kita. Ini punai guys. Ini punai guys. Masuk ini aja guys, kita gabung guys. Tujuh ekor guys, penuh.